Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke saluran Huako. Yeah. Sebelum saya teruskan berita yang gempar ini, sila subscribe ke Huako channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima notifikasi ataupun pemberitahuan daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan kita akan tengok berita yang gempar ini sekarang juga. Ya, kali ini dengarlah nasihat kuli. UMNO boleh hidup tanpa Bersatu, tapi Bersatu akan mati tanpa UMNO. Artikel ini disyarikan oleh Syabrin Husin. Jom kita tengok. Wow. Walaupun Tengku Razali Hamzah merupakan pengerusi jemaah bernasihat UMNO, tetapi tidak pernah pun selama ini nasihatnya diminta, didengari atau dipedulikan oleh pucuk pimpinan parti itu. Bahkan, kerana kedudukannya yang tiada fungsi itu, tiada sesiapa yang mengikutnya ketika beliau memutuskan untuk kembali bersama Tun Mahathir Mohamad atau ketika mengambil sikap berkecuali dalam mengundi Belanjawan 2021 baru-baru ini. Tetapi, kali ini UMNO wajar sekali mendengar nasihat Ahli Parlimen Gua Musang itu. Nasihat kuli kali ini amat mudah. Bukanlah suatu masalah jika UMNO akhirnya terpaksa membawa haluan sendiri menjelang pilihan raya umum ke-15 akan datang nanti. Mengapa tidak? Kita biasanya bergerak sendiri atas dasar yang ditentukan oleh Barisan Nasional dan segala bentuk tindakan kita merupakan bentuk berkebangsaan, ujarnya. Dengan sikap PAS yang semakin dilihat menyebelahi Bersatu berbanding UMNO, kuli mengaku ia tidak dinafikan boleh menjejaskan peluang UMNO untuk kembali mengetuai kerajaan pusat. Tetapi kena ingat, sebelum ini pun kita tak bergantung kepada mereka. Kita bertanding atau menghadapi pilihan raya umum sebagai BN. Dan kita menang banyak kerusi. Di sebelah selatan, tengah, pantai barat pun kita menang. Ini kekuatan yang telah dibuktikan oleh kita dalam pilihan raya umum yang sudah-sudah, jelasnya lagi. Malah, tambah beliau, kekuatan UMNO melebihi parti-parti lain jika diukur daripada segi wakil dalam parlimen, jumlah keahlian dan kesokongan akar umbi. Hanya saja, tegasnya, UMNO perlu memilih calon pilihan raya umum 15 yang boleh diterima masyarakat, iaitu calon yang tidak banyak masalah, bertanggungjawab serta mampu berkhidmat dengan baik untuk menjaga kebajikan rakyat. Kuli seterusnya mengingatkan, meski UMNO menyokong Kerajaan Perikatan Nasional, ia bukan merupakan anggota Perikatan Nasional. Begitu juga, kata kuli lagi, sama ada UMNO akan bekerja sama dengan PAS dalam Muafakat Nasional atau turut bersama Bersatu untuk menghadapi pilihan raya umum ke-15 adalah hal yang belum lagi dimuktamadkan. Lagipun kita tidak tahu sama ada bentuk kerjasama itu boleh diterima oleh pengundi atau sebaliknya, kata beliau. Dalam erti kata lain, oleh kerana banyak ketidaktentuan dalam hubungan dengan PAS dan Bersatu itu, maksud daripada nasihat kuli itu ialah UMNO harus bersiap sedia untuk bertanding atas kekuatan sendiri melalui BN. Lebih penting lagi, persiapan itu termasuk mengenal pasti calon-calon berwibawa dan boleh diterima mesti dimulakan sekarang dan tidak dilengah-lengahkan lagi. Meski diakui bahawa bersama dengan PAS adalah pilihan terbaik bagi UMNO, tetapi jika PAS lebih condong kepada Bersatu, mungkin kerana terpesona dengan pelbagai nikmat jawatan yang diberikan oleh Muhyiddin Yassin, maka pilihan yang wajar ialah meninggalkan saja parti itu. Biarlah PAS dan Bersatu hidup serta karam bersama kerana mementingkan habuan dunia daripada setia kawan yang mula dibina ketika sama-sama kecundang sebelum ini.
UMNO bagaimanapun tidak boleh sama sekali bersama dengan PAS dan bersatu dalam waktu yang sama. Ini kerana niat bersatu adalah untuk membunuh UMNO, malah untuk bertanding dan kekal berkuasa pun bersatu mengharapkan ihsan dan pertolongan daripada UMNO. Bersatu boleh dikatakan tiada kerusi yang stabil yang boleh menjamin kemenangan jika tanpa ada UMNO bersama mereka. Jangankan untuk kumpulan Hamzah Zainuddin dan kumpulan Azmin Ali mengekalkan kemenangan di kerusi yang mereka bawa lari ke dalam bersatu sekarang ni. Muhyiddin sendiri pun belum tentu boleh menang di pagu kalau bersendirian atau setakat bersama PAS sahaja. Lagi pula, Pagoh dan semua kerusi bersatu yang dimenangi mereka dalam pilihan raya umum ke-14 lalu memang asalnya adalah milik UMNO. Maka, tiada masalah sebenarnya untuk UMNO merampas semua kerusi itu kembali. Kata mudahnya, UMNO sentiasa boleh hidup tanpa bersatu, tetapi bersatu lebih mungkin akan mati jika tidak ditolong oleh UMNO. Harus diingat, dalam pilihan raya umum 14 yang lalu, bersatu menang juga kerana banyak dibantu Pakatan Harapan, khususnya PKR dan DAP. Artikel ini di-sharekan oleh Syabrin.com. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah video kali ini dan kita akan mengikuti perkembangan semasa politik di negara kita pada video yang akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke channel saya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.